Sebelum menonton, jangan lupa untuk subscribe dulu bosku. Subscribe apa cuma je. Mantap bosku. Enjoy the show. So, alhamdulillah. Hari kedua ni cuaca sangat-sangat baik. Semalam pun kita gasak. Cumanya video ada yang sempat ambil, ada yang tak sempat ambil lah. Sebab kat dalam kelang kabut lah. So, nak makan sini makan. Kekal semalam MJ dari Mekong. Tongkoi pun banyak. Cupok ada, GT pun dah semalam. Alhamdulillah. So, pagi ni saya bagi chance kat mereka rehat sahab. Sebab semalam mereka tak tidur langsung. Tapi takut pening apa. Sebab hari ni tengah hari dia panas. So bagi mereka rehat dulu. Lagi daripada cukup charge, kita keluar pergi drift. Tak. Okay. Stay tuned. Mantap. Terak guys. Hari yang kedua. Pagi yang kedua. Tongkok yang nama. Tunggikan. Ya, ya. Boleh nyamah boleh. Nyamah. Oh, tak bol. Tak bol. Ini yang qualified. Tak bol. Tongkok. Okay. Okay. Eh, bapa-bapa. Oi, kira tak tungguan. Okay, Wan, macam mana sepatutnya kata Wan untuk semalam? Oh, semalam memang padu hasil yang lumayan lah. Tak, memang lengah tengah padu lah. Tengah Wan cakap pun nak. Ini masuk hari yang kedua ni. Kita try kan ya. Alright, macam mantap. Semua dah siap lah. Boleh dapat bihun goreng sama aluk ayam. Bihun goreng nyak kucing. Okey. Makan di tukang berak guys. Mantap. Wawan strike, wawan strike. Hari yang kedua awal pagi. Cool, mantap wan. Tongkoi, tongkoi. Wah, malah, malah, malah. Oh. Oh, dia makan jeep juga noh. Kena bojik ni. Mantap. Saya tak tangguh. Dekat, dekat kemah kan? Cekat sini. Bateri, bateri. Okay. Yang kira. Oh, bol lah. Bol. Guys, so kami baru keluar. Menuju ke apa? Nak bateri lah, nak bateri tu. Pukul 7:30 tu. 7:30 angkat seorang. Kita nak try tengok. Sebab hari ni cuaca elok. So player-player semua bersemangat. Kita keluar awal ni. Jadi so, kita boleh drift apa-apa awal sikit kan? Kita tengok pagi ni. Harap ada cerita-cerita yang menarik yang dapat saya kongsikan. Semalam pun alhamdulillah sangat-sangat menarik. So syukur alhamdulillah. Apapun segala puji dan syukur kepada Allah Ta'ala kerana beliau lah yang kurniakan rezeki. Kita hanya mencuba mencari, selebihnya Allah yang beri. Okey, rezeki Allah yang bagi. Ingat tu tuan-tuan, jangan pernah lupa. Dan kita lupa apa tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim, yang mana solat tetap kita kena lakukan wala di mana kita berada, dan sentiasa meminta dan berdoa kepada sang pencipta kita, Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So pagi ini kita minta doa semoga dipermudahkan segala urusan, dipermurahkan, limpahkan hasil tangkapan setimpal dengan usaha yang kita akan lakukan pagi ini. InsyaAllah kita cuba guys, saya pun kita beli guys. Mantap. Ini di sebelah barat, sorry, di sebelah timur pulau lah ni. Ada pulau batu lah. Yang putih-putih tu basically teik burung lah tu. Burung apa? Burung belibih. Dia berak. Jadi penuh. Kita try hall tengok. Okay guys, ni kita update guys. Mantap. Track pula depan. Memakai baju bernombor 092 dari Petrolak. Beliau datang. Ya, dah nampak. Tunggu eh. Baby GT. Baby G, baby G. Oh, hello, saya buat bulan. Untuk 3 orang makan. Polak, polak, polak. Okey, tukang sok tak cukup inci. Cantik tukang sok. Mantap. Oh, dah GT. Guys, strike. Belakang dah tengok. Hold on, hold on. Hold on, this is my friend from Australia. Zimbabwe. Zimbabwe.
Eh, sangkut lah. Rok, bawah, rok, sangkut lah. Tak kan? Haa, okey. Kayu. Tadi ada ketuk lah. Oh, ketuk lah dia. Nak aku pergi belah sana ke, aku belah sana. Belah sini boleh. Pergi timbul ya? Sikit lagi. Oh, sangat tengok eh. Pergi dia one more time. Pusing lagi satu. Up sikit. Sekali. Okey, tak masuk. Sekali lagi. Okey, masuk. Mantap. Very good, Mike. Alright, Mike. Okay, thank you. Dude, very good size. Guys. From my friend from Australia. From Sydney. Sydney, yeah? Four, very good, ah. Pak Wong, anak murid Pak Wong. Jangan bagi nampak belakang. Tak nampak. Mani, linung elok lah. Ngam-ngam lah. You're from Sydney? Yes. I'm from Sydney. Sydney? Not too far, ya. Ini kasar ni. Jangan tam lah. Jerk sikit. Haa, okey. Leno mana tadi? Yang betul-betul Leno. Bukan tak bagi. Tu besar, GT. Ha? Jaya abis tak nampak ni. Teka-teka abis. Tadi kawan saya teka GT dan naik tenggiri. Teka abis. Ya, tongkuai. Very good size. About 2 kilo. 2.1 kilo. Ha, nampak lah kah? Timbang siap lah. Kita mata ada penimbang siap. Dia tu, bawah tu. 2.13009. Gerut-gerut. Wuih, dia ni lagi power. Oi, dahsyat guna telefon ni. Tunggu. Saya elok. Cantik ayak tu. Jernih tu. Rezeki tuan-tuan. Ayak jernih, cuaca elok. Ikan makan. Nikmat apa lagi yang nak didustakan tuan-tuan. Oh, balas blok di depan tuan-tuan. Saya kata dah, dia ni memang tangan mau. Saya kata dah. Tengok. Abang hijau ni lah. Lama. Dia pakai stokit kan, saya rasa. Dia saiz tuan-tuan. Tinggi sikit, tinggi lagi. Okay, gulung. Okay, pump, okay. Satu singa lagi. Okay, so. Kali. Okay, so. Alhamdulillah, tam kok. Very good lah. Mike, very good, Mike. Thumbs up, Mike. Okay, yes, Mike. Very good. Pungkok, Mike. Thank you. Cantik. Depan strap pula, Mike. Tenggiri lagi. Tenggiri lagi. Ganju. Ada ganju. Lagi. Very good lah. Wow, very good lah. Tenggiri. Micro. Spanish micro lah. Nak ganju kan nak? Ganju. Tenggiri kan tengok eh? Nampak dah ha? Tak renjau ni ha? Tadi orang tu dia renjau ni. Tak ada renjau ni. Tongkoi, cai syukur agak dah. Tongkoi. Ni pun scan kot bijan ni pun. Jadi kata tenggiri. Saya terpengaruh ni. Pengaruh lah. Pengaruh rekan sebaya orang ni. Saya duduk belah kiri lah. Bosok bang. Sai, bulat elok lah. Abang tinggi sikit lah. Boleh. Nanti abang jeng. Adik sabar dia kan. Nanti abang jeng adik tau. Abang adik sabar tau. Dia ada pusing tu. Bosak tu lah. Tu saiz. Sekali hilang eh. Boh tengok. Gol. Cantik. Mantap saiz. Telah tu pun. Punya lapak. Puas lah. Very good abang jam. Ya. Mantap. Mantap. Guys, kami punya bubara pula. Tukar aktiviti. Mata pula tak ada anak G lah. Main water pula tu depan strike. Merah kah? Warna merah kah, Mak Ni? Ikan apa? Lembu lah. Ikan lembu lah. Tak dapat-dapat ni. Tak apa, kutik. Haa, betul lah. Buka orang guys, tadi tak ada video. Oh, ikan tekong. Tengok lepas,
rumah yang kedua. Tadi tak dapat video saya elok. Mantap bang kita. Saya tanya ke mak tu. Dia balap lah depan. Manik strike manik. Hitam. Merah bet. Oh mantap bet dah. Oh double strike. Cun. Kira kira ambil ambil kan ambil. Tak. Sudah boleh strike lah guys. Boleh strike pula pasang ah. Depa kena kata kau beli lagi. Pasanglah. Depa kena kata kau beli lagi. Oh, hitam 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 hitam. Hmm? Hitam hitam. Merah. Oh, merah. Pandai punya. Tu merah dia merah. Dosa. Jangan sikit dekat sikit ni. Pantai pantai. Boleh ambil ni. Ha? Bo angkat angkat ni. Net eh. Apa? Lucu tak apa? Hei, pelan-pelan tu. Tu, hok ibar tu. Hok ibar. Perangai. Besar off dah. Mata. Track pula bang kita. Abang kita track pula. Barah kah? Barah kah? Hai, lama. Bara-bara be. Ya, yeah, itu dia bara-bara dia. Fuh, sah lo. Mantap bang. Mantap. Sai. Ini macam habuat. Kita track lah. Ya, ya. Kau apa macam? Oh. Merah. Manis lagi tu. Lagi dia memang tu. Sah lo ni. Pandai bang. Pandai saya mancing. Kan? Pandai saya mancing. My friend from Australia. Try again. Very good angler lah this guy. Very good lah. From Malaysia. Jaga bagi nak jebon saja. Ubara ah. Confirm lebih kecil ah. Okay lah. Not bad. Oh, very good size. Guys. My friend again from Australia. Yes. This is big fish. Big fish ah. Wow, very good ayo. Fish. Oh, no sure lembu great sniper. Sakut main tali. Ha. Tu, sini kasar-kasar. Mana Ika? Very good ah. Ini dia. Mana? Ninja. Oh! Ayuh, very good sah tu. Oh, double strike. Very good sah. Pula, my friend. From where? Oh, ubah tu. Oh, tu, main info, main lagi. Wah, ini macam kolam ke bola? Lora pergi mana? Kolam mana di sini? Alhamdulillah rezeki. Rezeki yang kau terolak. Balik dia pun nak buat apa nak. Yang ketiga. Bawa sini. Bawa boleh mancing. Kau sendak ni. Nak tabuk air. Strike guys. Yo ikan banyak ni baju. Ikan kaloi. Pelan-pelan balik. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Nak kunci sikit lah. Tarik keluar lah. Tarik kunci sikit. Banyak-banyak. Dia tekan mekan lah. Kasak ni. Tak nak tukar dengan Abang Jai. Tak nak kena belah. Kena kajok, kena kajok. Kasak, jadi kasak ni. Abang aku sebenarnya tangguk. Haa. Tekong bawa kan? Mantap tekong. Mantap tekong. Bukan rezeki Tuhan nak bagi. Kalau pasal kalau lembut Abang Jeff kunci sikit. Apa? Weh, Abang hantar ni Abang £50. Tali ni, yang lain. Braided. Kasak je ni. Kenyok. Dia pegang. Kenyok. Abang, aku nak main. Ambil siang, hantar dia punya apa. Dia berhenti Abang. Dia berhenti okey. Faham kan? Okey. Kasak ni tuan-tuan. Memang kekok dia. Kekok pergi dia. Lagi lebar pahak kanan pula. Pahak kiri lebar lah. Pahak kanan pula. Okay, mari. Jauh ke ni. Ui, tak ni. Jangan bincang dah. Kasak je tu. Lebih karang je kau. Lebih karang. Tak ada cangkak putih je. Pam dia ni lah. Pam panik lah. Berok. Berok, kunci ni kan. Tak ada tadi. Cukup lagi guys. Masuk bawah pula. Bawah GT Kasak ni. Cubaan rekod daripada trolak. Kita cuba untuk menangkan double digit. Pelan-pelan bang. Cantik kawalan. Gaya mutu keunggulan. Tali jangan kena reeling lah. Pelan-pelan lah. Abang yang ikut dah kalau abang rasa boleh naik. Abang naik pelan-pelan. Betul. Okay, tolong gulung. Ambil sikit-sikit tak apa. Boleh sekali gulung, dua kali gulung tak apa dah. Pelan-pelan.
Ikan ni ikan kita dah. Memang dah, nak rezeki rezeki kita. Cuma dah kena pelan-pelan. Teknikal lah pelan-pelan. Ha, mari kita buang. Jangan tadi dah kelak masa bang Jeff pegang dulu. Mula halus. Ini ada lagi ni yang 50 dah ni. Tadi saya pun lepas je tadi. Sebab kalau dekat-dekat dia kurang ni. Putus dia lah. 30 kilo ni. Dah, insyaAllah tengok lagi. Tapi kira-kira besar lah kira. Jangan kedok tadi, Rizka. Dia ada 40 meter kan ni. Cepat ni. Cepat sikit boleh. Hmm, dah cukup cukup. Tak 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 tinggi sangat. Okey. Tak larat tukar abang. Ramai ramai player kita gelak-gelak tapi slow-slow jangan kasak-kasak. Berikan tu tak larat tu. Ya, okey. Apa ayat tah pergi. Ambil panggung masing-masing. Ambil panggung sikit. Pelan-pelan lah. Ha, apa jam lebih kurang sama ya. Pelan-pelan jangan kasak-kasak. Ha, kita kepala jaga. Player baru masuk dia kena lembut-lembut ya sebab ikan tak larat dah. Ha, tembak kancu. Dia bukan belon ke, macam belon lah tapi dia pakai kabut. Ha. Oh. Besar pintu rumah tu. Rumah pintu bah, pintu double story ke CCBD? CCBD ya. CCBD ya. Alhamdulillah rezeki Allah, rezeki Allah. Bukan ziek biru dah ni. Yang dapat tu bukan dia ni. Abau, abau. Abau ni. Ini abau balau. Allahu akbar. La haula wala. Zek, macam mana Zek boleh putus semalam Zek yang ha? Popi? Pergi timbul, pergi timbul, pergi timbul. Oh, biar. Oh, biar. Semalam dia kali balas ya. Ho. Dia pergi baca. Macam pokok yang belakang? Belakang apa? Hai, hang bawa pergi kat mana? Bawa pergi mana? Buka, buka. Ada sana lagi senang. Ni tak boleh. Pergi, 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 pergi. Kosas. Kalau dia nak bagi. Extract lagi guys. Abang kita pakai spoon lah. Tak. Bila dah berubah lah. Bila seorang pakai spoon. Eh, kalau abang rasa macam jauh sangat, abang gulung sikit. Agak dalam 5 kali kan. Ejah sikit nak dapat. Oh, merah, merah, merah. GT, GT, GT. Ni, kita ada orang tu, bunuh. Ni, kalau balik ni ada pergi apa? Pergi kat sini. Hantu pun macam mana? Tak boleh. Tentang lah. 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 Saya baik, saya baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dengan kita. Tunggu, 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 tunggu. Baik, kemang, baik, kemang. Ha, boh. Amai belakang ke? Amai belakang, amai belakang. Ha, naik. Eh, pasal dia sangkut lagi. Oh, sangkut. Sangkut. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ha. Ha. Ni orang dia. Mantap, Mai. Mantap. Tadi tembus sikit. Pum, mantap lah. Oh, yeah, mantap tu gomberak. Mantap ah. Mantap yang sampai ni. Mantap berunjai. Guys, strike guys. Pandai abang kita. Pandai dia pujuk. Jangan kata bahawa dia apa. Orang tak tahu. Yang mana tahu-tahu. Dia kata risau lah. Bang, botol ni angkat dulu kan. Botol ni angkat dulu. Botol angkat dulu. Botol angkat dulu. Botol. Oh, dia nak ketak bang. Oh. Oh. Sangkut lah. Tarikan.
Main. Main sangat, main. Depa. Ha, pandai hai anda. Apa orang tu? Tutup api lagi tak? Tutup api lagi ya, Manik. Tutup dan dapur api-api tutup api ya. Minta nyawa. Tukar ni. Oi, apa? Ha? Oi, memang tukar wei. Pelang ah. Sampai nak mengi. Dia telaka. Tak mau, siapa mau ni pergi pergi. Memang tak. Memang. Ane, abang kita masuk, Ano. Mei. Oh, nak mengi nak besar. Bila kena besar tak mau. Banyak. Ha, banyak. Banyak cerita, banyak cerita. Oh, dah betul mesti ni dah orang dah. Fuh. Bingang tekan. Tak mahu saya tak ada orang main aku. Saya pun dah bangli ya. Saya pun dah bangli ya. Mayo. Siapa tak ada main? Ini. Ha? Tak mahu apa tak ku? Cina apa itu? Ya. Terdiam beli tu. Duduk. Ha, aduh. Ha. Melihat tu. Macam mana dapat tu? Siap bagi lutut lah kira, bagi dia duduk. Amang tak terus bentuk duduk dekat atas bawah tu. Ha, macam kursi. Macam kursi. Ha, macam ambil video jauh ni. Nampak ni, nampak ni. Oh, nak tengok tu. Bagi duduk atas kursi je kira, jaga. Special tekong ni. Dia bagi kursi tu kat player. Dalam tekong je. Nampak. Ini dah saat-saat ketiga guys. Bila dah nampak bayang tu lagi teruk lah. Tekan buah lagi. Tekan buah lagi. Lipo? Kau bukan telat kan tu? Tak. Oh. Kau kena dengan belakang kan? Pergi tiba. Doang. Pasang tangan? Nah, angkat depan boleh? Angkat depan je. Jack straight lah. Angkat straight. Angkat terus. Tiga punya kerja, hantar. Anak sangat. Ha, nak main sangat. Abang nak mancing sangat, tukang kerak. Abang kat abang, abang Jas sore popping kat depan lah makan. Dia ada dorok kan? Siapa? Abang Jas. Abang Jas satu kan? Satu ya? Saya dah satu. Okey, clear. Mantap. Tukang perak punya pukulan kan, Hidi. Mantap. Okay guys, KGN Lema kembali setelah sekian lama berehat panjang. Alah, kembali ke Tekung Perak. Mantap guys. So, suasana petang ni pun alhamdulillah sangat-sangat baik. Kira kami pun tak mengen mana dah. Nak rehat-rehat lah. Tung ada lagi sikit ruang untuk malam ni. Kita nak gasak malam ni cari kasi sik. InsyaAllah ni Mali pun ada ni. Tak jumpa siang ni. Mantap. Oh, terbaik. Sobok KGN Lema, pakku. Mau sampai. Okay. Right, kita nak try round-round pergi belah sana tengok ada apa cerita. Okay, let's go. Abang Ijang, kita track dulu di depan. Jangan ada depan. Ada. Ah, Rizal dan. Rizal lah tak. Right, di depan sana. Weh, GT weh. Oh, saya lock. Mantap.
Jaya strike beauty. Saya turun lagi tak dia buat dok sorry lah. Okey, naik clear. Seterusnya. Ni guys, tukang. Bayang gitu. Oi, bluefin. Ya, abek. Tolong bluefin, bluefin. Rare. Bluefin. Bluefin kita ambil bluefin. Oh, bluefin. Jom sikit, angkat sikit tu. Oh, bluefin tu. Oh. Kalau masuk, alhamdulillah. Bayang, ni kena ambil gambar, bayang. Okay. Ha, ni rare ni. Ha? Dia lembut ni pada GT. Isi dah lembut ni. Dia macam ikan CCL sebab dia duduk di kawasan karang kan. Okay guys, so kita pun dah siap anchor lah. Tu anchor. Kita dah anchor. Kita dah berehat lah ni. Okay, kat tujuh lah. Semua dah keletihan lah. Alhamdulillah, kami dimurahkan rezeki untuk trip kali ni. So, letih lah. Letih tak ikan. Duk rehat-rehat lagi. Nak tunggu tiba-tiba malam lah. Ni duk layan sunset eh. Main tengok, tunjuk kat tuan-tuan. Angler kita bersantai tu. Oh, hantar menikmati. Oh, dia ada bubuk pak kat sana. Kita duduk sini. Cantik, cantik pemandangan. Matahari bulat lah, nak cecah. Apa lama lah penghujung laut. Kita tengok lagi. Tu ni, tukang belakang. Mantap guys. Alhamdulillah. So, harap mana ni jik, apa, ikan MJ ramah. Dengan ikan jik lah, kita try tengok. Okay. Ada udang. Depa tak masuk kerja eh. Sekejap pukul 12 baru masuk kerja eh. Kau tak relax. Ni mandor dah. Kalau betul. Mantap boleh. Oh, rejam. Makan. Dabur serat. Jom boleh. Buatkan serat. Sini weh, bawa sini kan. Nampak ikan bawa macam sini. Main, nampak ikan bawa macam ni. Makan serat guys. Tongkol mengeras. Hei. Kau tadi. Mantap. Jom, tongkol. Alah, mantap. Okay guys, try lagi guys. Malam ni, alhamdulillah. Kita disajikan dengan borong tongkol. Dah berserat. Hijau. Bodoh. Macam besawan. Pak bagi timbul ya. Okey, bagi timbul. Bagi timbul saya. Sikit, Oi, kuat lagi tengok ni. Tengah sunai lah, boleh Tahan lagi. Begitu boleh. Dia mandi aku. Okey, sini. Okey.
Clear. Oh, sama. Ya. Bagikan timur yang pemain ni. Terima kasih. Kita semua sahabat-sahabat kata kita kena balik awal sebab takut ikan rosak kan.
mengai pun dapat, nikmat pun dapat, tak ikan, alhamdulillah complete lah. Right, ini kita gasak, alhamdulillah. So kita gerak awal dalam pukul 7 ni, sama-sama perjalanan balik tu, jalan balik tu cepat. Nampak matahari naik, kita jalan lah. Kembali pun duk siap apa, duk goreng nasi lah, nak buat bagi pemakan tu, alas perut. InsyaAllah, saya pun tengah-tengah tunggu subuh masuk. Dan sebenarnya, kita tengok tutup lampu, cuba buka lampu, dan kita akan gerak lah. Baik, kita tengok hasil secara keseluruhan hati tu. Right guys, mantap. Okay guys, so kami dalam perjalanan pulang lah. Menuju ke JT, kita akan singgah kat jam untuk rehat enjin. Untuk makan sikit-sikit, kita gerak lah. So, cukup gerak belakang kita. Cukup gerak belakang kita bawa keluar kan. Alright, insyaAllah sampai kat hujan, kita habis pula. Mantap! Guys, kita sampai kat hujan lah. Kita dah berehat lah. Kabang tu, kira dia seorang lah yang masih memancing. Jadi semua duduk rehat tu belakang, Pak. Belakang duduk rehat lah. Ini balok liang. Nampak ni, potong bol mikai, Pak. Nah, ni pun balok liang lah ni. Kena masuk lah ni. Duduk rehat. Okay, saya kita cek kami mungkin gerak lah. Dalam setengah jam lagi, tengok macam mana. Okay, guys. Mantap. Okay, guys. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Setelah satu perjalanan yang mantap, akhirnya kita sampai selamat tiba di JT. Ikan saya fishing untuk trip. Kali ni, alhamdulillah, cuaca yang baik. Ikan pun hasil mantap. So, tanpa melengah lagi, jom kita tengok hasil. Boleh, ni boleh. Secara keseluruhan, mantap. Ini adalah hasil trip Hanif dan juga sahabat. Daripada Terlok, Perak. Diorang strike ada MG 8 ekor. Tongkoi, cukup minyak korang tu pun. 20-30 lebih pun ni. Tu dah apa barang belakang tu. Kita zoom sikit. Teh elok-elok. Kita ada GT. GT pasal padu-padu. Oh. Okey, mau belakang ah. Dia makan tepi bot lah, segala jizik tu. Tu. MJ guys. MJ pun dah. Dia pun bakar. MJ tu ni, lepas ikut. Alhamdulillah. Kasih kita kan. Jumpa. Okey, ni play-play dia. Jadi play-play mantap semua. Mantap. Saya ingat berjumpa lagi. Pada terdepan insyaAllah. Okey. Cara. Okey guys, tu adalah hasil secara keseluruhan untuk trip kali ni. Alhamdulillah kita dimurahkan rezeki, hasil tekapan setimpal dengan usaha lah yang telah player-player semua lakukan. Sebab dia pun ni semua memang rajin-rajin. Tak makan jig tu tukar, tak makan umpan ni buat link kan? Tak makan stibik proper ni tukar-tukar. So dia pun ni memang alhamdulillah memang rajin lah. Jadi tekun perak ni adalah kata player-player semua rajin. Lepas tu ikan pun ada nak makan, insyaAllah boleh kutikkan. So terima kasih kerana menonton. Dan jangan lupa untuk subscribe, okay guys. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi untuk next video lah. So terima kasih banyak lah. Kita pun pernah lah, tak tahu cakap apa. Apapun anda semua terbaik. Terbaik dan mantap. KKN Sihat, terbaik dan mantap. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa untuk klik butang subscribe, like, comment and share bosku. Mantap. See you in my next video.